won't you rain on me tonight? Oh, life. Oh, life. Please don't pass me by. Don't stop. Don't stop. Mak, mak tahu tak, dia orang kalau kat kawan-kawan Kila kalau kat sekolah tu makan semua nak flee. Takut. Apa lagi? So, kawan-kawan tu dah rasa tu tak nak flee. Oranglah, dia orang tu kerja kot kalau flee ke apa? Tonight, my heart's on loose. Same old story. Won't you see?